Rakaman on. Halo. Thank you.
Saan dalay mo sa inyo? Saan? Chak-chak na lang. Oh. Juga dari Yuba. Yeah.
pancing nani atap. Wala bisin niya. Wala bisin. Wala bisin wak nila. Ah, may hindi o. Wala pa yung may hindi. Thank you.
Kita nak tumpik tak kira. Apa pula tunda? Tunda tenang. Oh, nak macam tu nak pergi. Ha. Kau lah. Ha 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 ha. Oh, tiga. Dia awal-awal je. Oh. Tiga tiba dah main lagu mana. Ha ha ha. Kita bimbang lagu sak. Itu gig gelak lagu ni. Ha ha. Oh. Okey. Let me go.
Gracias.